maju men, dah lah men, nanti kita video call mama eh. Eh, nanti kita video call mama. Papa, ini dah. Tunggu mama sampai. Tunggu mama sampai dah. Sampai. Tak ada si. Eh si, si, mana si? Si. Ha. Cem, rusuh lah Cem, relax ah. Relax ah. Cem, kereta, cem, kereta, kereta, kereta. Tu. Kereta pun boleh masuk sini. Haa, kereta ni special. Menggelupo lah Cem ni. Hai, hai. Menggelupo lah Cem. Cem, menggelupo lah. Ni macam gitu ke? Haa. Kura, kuri. Okay, alhamdulillah guys, semuanya dah selesai dan kita nak cari parking dan nak balik. Alhamdulillah. Mel masih menangis, sedih kerana kena tinggal dengan maknya. Biasalah, budak-budak. Yang ni tak boleh habis ni, Antromen. Syah! Takut malam sehari dua dia cari mama dia. Ayah. Hui. Kelanggar tiang tu lah. Ini ya. Sana dia kita datang. Eh. Kan, sana kan. Warna kita pergi sana, Uris. Ha? Situ kereta kita. Yom. Huh. Penat guys, cari kereta. Parking tak mana-mana. Saya kali jumpa lega rasanya. Oh, kereta, kereta. Oh, kereta. Kereta kita hilang. Tu? Mel tak habis nangis lagi, guys. Setelah beberapa minit, sebenarnya dah setengah jam lah ni. Mel, dah lah nanti mama balik lah. Ni mama balik lah. Mama pergi kejap je. Acu buat lawak lah. Jangan dah, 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 dah. Mama kan ada belikan main tadi, patung tu. Ya? Alhamdulillah, sampai juga kereta. Dah, jom naik. Penat kan? Main pucuk mana? Ada, masuk dulu, masuk dulu. Papa, papa. Alhamdulillah. Papa, papa. Jom, jom cari kapal terbang, tengok mama. Cari kapal terbang. Tengok mama. Cem, cakap sikit. Sikit. Hai guys, itu main lagi. Bapak kata cakap sikit. Merusuh. Sikit. Sikit cakap Cem. Sikit. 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 Okey, alhamdulillah guys, kita dah nak balik. Dah dapatlah kereta yang puas kita berjalan pusing sana, mic menggunakan sana, turun lift, naik balik, turun. Eish, pening. Main angin. Main angin. Sampai jumpa juga akhirnya. Alhamdulillah. So, Mel dah okey Mel eh? Yang paling sedih anak gaban ni, Mel lah. Sampai muntah guys tadi. Dia punya nangis sampai muntah kat sini. Nangis lagi. Dah Mel, dah Mel. Okay, kita dah nak balik. Semoga mama semua urusan di Tanah Suci dipermudahkan, insyaAllah. Mudah-mudahan. Amin. Mel doakan Mel. Kalau Mel rindukan mama, Mel doakan. Berapa ni? Nampak. Sip. Kalau Mel rindukan mama, Mel doa je mama. Semoga mama sihat. Acu. Mama, lancarkan ibadah mama kat sana, insyaAllah. Tahu? Amin. Tahu Mel? Okay, bagus. Jom balik. Okay guys, nampak gayanya anak gaban yang Mel paling teruk lah melindungi mama dia. Kalau boleh perhatikan, dia masih duduk dekat tingkap tu nak tengok kapal terbang mama. Mel, Mel tengok apa? Kapal terbang. Kapal terbang? Ada mama ke dalam tu? Ada. Ada. Kalau ada? Kalau ada, bye-bye lah. Bye-bye je, nanti gantar mama nampak. Sedih guys, tengok anak. Masing-masing rindu mama ni. Wey, itu polis tu. Babai polis ke? Cik, babai polis. Polis tu babai guys.
cakap. Ya ke kan? Kapal seru boleh polis dia tak nak kita tangkap. Polis tak tahu ke yang orang ni nak babai mama bukan babai polis. Babai. Aduh. Mana? Ayah hilang. Kenapa? Man, man tengok apa? Mama hilang. Oh, banyak. Mama dah hilang. Free ke pagi? Kapal terbang ni dah naik dalam dalam awan. Ha? Cem apa siapa Cem? Mama. Mana? Oh, mana? Ada kapal terbang kat sana? Jauh. Ah, jauh. Oh, dia dah masuk dalam langit. Dalam awan. Cem apa lagi? Papa. Ah. Saja je nak tengok macam berani ke tak. Sedih guys tengok Mel ni. Macam Yasmin ni dia agak sedih juga tapi dia cover lagi sebab dia dah besar kan. Mel ni dia tak boleh cover sebab kecil ni. Macam tak boleh pakai. Apa-apa? Macam tak boleh pakai. Apa? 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 Masing-masing kerinduan mama. Wih, atas bumbung ni ada apa? Batu rumbung ni ada beras ke? Wih, lori je, dump truck. Dump truck, dah tak ada kapal terbang dah kan? Aeroplane tak ada kan? Dah terus tinggal. Dah terus tinggal. Nanti kalau dapat aeroplane buat baru buka lagi eh. Wah dah koyak kan. Eh, nanti kalau ada aeroplane nanti buka balik eh. Dah. Dah kakak nanti. Nanti kita video call mama eh. Mama mesti seronok nanti tengok anak-anak mama dekat sini dalam dalam video call. Dah. Video call. Kan? Alright. Dah kak dah. Man dah eh. Nanti kalau ada aeroplane nanti baru buka. Pickup. Alhamdulillah kita dah sampai kampung Sungai Buaya. Cik kampung. Jom tidur. Eh, jom bangun lah. Jom balik rumah dulu eh. Balik rumah mandi dulu eh. Okay. Nanti baru datang rumah nenek tau. Alright. Okay, terima kasih Acu. Sama-sama. Terima kasih Acu kerana memandu pergi dan balik. Tahniah mamanya. Dera dia. Okay, jom.